Assalamualaikum. Hai, saya Cikgu Ramli. Pada hari ini kita akan belajar mata pelajaran Pendidikan Kesihatan Tahun 1. Baiklah murid-murid, pada hari ini kita akan belajar tajuk Emosi Saya. Sebelum itu, mohon kepada semua subscribe channel Cikgu Ramli Gani. Objektif pembelajaran yang pertama, mengetahui pelbagai emosi berdasarkan gambar, iaitu gembira, sedih, takut, malu dan marah dengan betul. Yang kedua, menyatakan emosi mengikut situasi dengan betul. Baiklah adik-adik, jom kita kenali gambar emosi di bawah ini. Okay, ada 5 bentuk gambar yang menunjukkan emosi setiap individu. Baiklah, kita lihat gambar yang pertama menunjukkan emosi takut. Seterusnya, gambar yang kedua menunjukkan emosi malu. Gambar yang ketiga menunjukkan emosi sedih. Gambar yang keempat menunjukkan emosi marah. Dan gambar yang terakhir menunjukkan emosi gembira. Baiklah, kita lihat semula. Yang pertama, emosi takut. Yang kedua, malu. Yang ketiga, sedih. Yang keempat, marah. Dan yang terakhir, yang kelima, gembira. Baiklah murid-murid, sekarang kita cuba uji minda kita. Murid-murid boleh rujuk buku teks muka surat 76 untuk melengkapkan jawapan mengikut situasi yang diberi. Semoga kita berjumpa lagi. Selamat mencuba. Bye.